ke Deman Nursery dan Landscape. Hari ini kita di Taman Semarak Warisan di Sepang, Talak Tinggi. Okey. Jadi projek hari ini kita terangkan tanah daripada rumput-rumput liar dan kita memasukkan sebahagiannya batu-batu. Kawasan sini kita akan masukkan batu-batu. Jadi sebelum masuk batu-batu, kita letakkan weed mat sebagai prevention lah, untuk mengelakkan pada rumput-rumput tumbuh kembali. Di sana ruangan rumput, kita akan masukkan rumput Philippines. Rumput Philippines. Cantik-cantik lah. Philippines. Okay, di hujung sana kembali kita letak batu. Okay, jumpa lagi nanti ada tunjukkan result.